Thank <small> you. Supaya orang ramai mengetahui bagaimana pengenalan tuliskan khas didasarkan di SJKC dan SJCT. Tulisan khas ataupun jawi bukanlah sesuatu yang asing dalam bahasa Melayu dan di dalam negara kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kita bersua lagi dalam Syariah Meja Bulat. Saya Ali Iskandar dan malam ini kita berbincang tentang sesuatu yang semakin lama semakin dilihat sebagai polemik yang menjadi-jadi apatah lagi dalam kita meraihkan bulan kemerdekaan ini. Isu berkaitan kaum ini dan kadang-kadang bermula daripada satu situasi yang kecil saja tetapi diperbesarkan atas sebab tertentu, atas niat tertentu atas kepentingan tertentu menyebabkan ia menjadi kucar, uh, kacau bila dan uh, malam ini kita nak rungkaikan apa yang sebenarnya terjadi dan bagaimana kita boleh melihat perkara ini untuk dikendalikan dengan lebih baik. Uh, tajuknya agak keras iaitu hina agama walau bagaimanapun perkara ini tidak semestinya menjurus ke arah itu tetapi kalau dibiarkan ya dalam negara yang uh, terdapatnya pelbagai kaum dan bangsa ini dan juga kepercayaan pelbagai uh, kecenderungan ke arah sesuatu yang negatif dan memudaratkan boleh berlaku. Jadi untuk permulaan ini kita nak bincangkan tentang isu tulisan khat yang diperkenalkan di dalam uh, subjek bahasa Melayu untuk uh, sekolah kebangsaan sekolah jenis kebangsaan Cina dan juga Tamil. Jadi antara uh, yang Uh, menjadi perhatian ialah respon daripada NGO-NGO uh, ya pertubuhan uh, pendidikan uh, kaum masing-masing uh, terutamanya China dan juga India tentang situasi ini yang mahu sama ada uh, dihentikan ataupun ditarik balik ataupun uh, di uh, di uh, pegang seketika sebelum diteruskan pada tahun 2020 ini. Baik, untuk itu hari ini uh, bersama saya ialah salah seorang daripada uh, ketua uh, NGO. Ini nama beliau ialah Kartigayan Manoharan. Beliau ialah presiden uh, Makal Kural Organisation. Uh, selamat malam. Ya, selamat malam. Apa khabar? Ya, sihat. Uh, Kartigayan uh, panggilan lebih mesranya ialah MK. Ya? MK, ya. MK. terima kasih banyak-banyak kerusi -banyak bersama kami. Kenapa saya mengundang atau kami di Shahar yang mengundang MK adalah kerana MK antara yang yang uh, vokal juga tentang isu tulisan khat ini dan mewakili kaum MK ini uh, dan meluahkan karena uh, sedikit rasa gusar terhadap uh, uh, implementasi pengenalan tulisan uh, atau seni khat ini. Yeah. Dan uh, sebagai permulaan apa yang mula-mula uh, tercetus dalam kalangan uh, uh, kelompok kalian ini tentang uh, inisiatif pengenalan daripada kementerian pendidikan ini. Okey, uh, mula-mulanya mm. uh, boleh dikatakan uh, soalan yang diungkitkan mm. adalah wajib. Mm. Uh, yang tu yang mula-mula sekali yang cetus mm. uh, dalam semua hati ya. Mhm. So benda ni menjadi uh, orang kata bila paksa, kan? Right? Mm -hmm. Bila kita paksa, dia, macam mana mm -hmm. rasa dia? Mm -hmm. ha, macam tu lah. So benda ni bila katakan jawi kad, yeah. ha, So benda ni seolah-olah macam ada isu keagamaan mm -hmm. Islam. Mm -hmm. So diorang rasa benda ni macam tak sesuai lah mm -hmm. untuk agama Hindu lah. Mm -hmm. ha, okay, tu. jadi selepas selepas dirasakan sebegitu, apa tindakan yang diambil oleh oleh kalian dalam menyuarakan pandangan ini kepada pihak berwajib? So, uh, pertama sekali, uh, <coughs> pandangan saya lah. Yeah. Okay. Okay, bagi pendapat saya lah. So, uh, bagi pendapat saya ni, isu uh, yang kad, jawi kad ni. Mm. Okay. So, diorang fikir perlu ke? Mm. Okay, perlu ke? Lagi satu, apa benefit yang diorang akan dapat mm. daripada itu? Itu je mm. yang paling utama sekali lah diorang mm. tanya. Baik. Mm. Jadi uh, adakah bertemu dengan mana-mana uh, pihak dari Kementerian Pendidikan untuk menyuarakan tentang perkara ini? Uh, belum lagi lah. Uh -huh. Tapi berkongsi perasaan yang sama perasaan dengan NGO-NGO yeah. lainlah. Ya, yeah. okay. Uh, dalam perkara seperti ini, uh, kalau bolehlah kita nak tahu juga uh, kenapa di, di di wujudnya persepsi bahawa senyekat itu uh, berkait dengan dengan agama dan dan apa kerisauannya sebenarnya? so bila startnya jawi kat uh -huh. jawi itu dah islam uh -huh. kan so asalnya daripada arab islam uh -huh. Uh -huh. so yang tu start main point dia orang tu kerisauan uh -huh. dia orang uh -huh. okey lagi satu uh, a persoalan macam saya kata tadi tu yeah. wajib uh -huh. kan uh, so benda tu jadi kucakacilah benda tu menjadi main point uh, uh -huh. jadi kucakacih uh mm -huh. so, bermakna bermakna lebih kepada uh, istilah diwajibkan, diwajibkan itu diwajibkan ha, sampai sekarang uh -huh. pun masih lagi ada individu-individu yang yeah. tak faham lagi sehingga sekarang. Uh -huh. Masih lagi uh, memprovokasikan uh -huh. benda ni sebagai wajib. Uh -huh. ha, walaupun setelah Kementerian Pendidikan yeah. dah bagi tahu secara choice. Uh -huh. pilihan. Uh -huh. ha. Okey, uh, ada uh, satu insiden yang berlaku uh, rintitan daripada perkara ini uh, salah seorang uh, penggubal uh, kurikulum ini uh, dalam uh, mengimplementasi pengenalan tulisan khat ini dalam uh, subjek bahasa Melayu ialah seorang berwarga India namanya lah uh, Dr Vijayalakshmi mm -hmm. beliau telah tampil memberikan penerangan uh, sebelum tu kita dengar sedikit apa apa yang dikongsikan uh, di media saksikan. KPM memasukkan seni had sebagai warisan bahasa Melayu masukkan dalam aspek seni bahasa. Jadi masyarakat kena jelas. Tak ada dalam, tak ada dalam peperiksaan. Yang diajar adalah seni had. Seni had, tulisan seni had. Masyarakat bukan jawi, bukan. bukan, jawi. Itu yang orang salah faham. Salah faham sekarang. Okey, banyak ada satu sekumpulan penggubal... Uh kurikulum ini ataupun silibus dan sebagainya. Jadi selepas uh, tampilnya Dr. Vijaya Lechmi ini, dikatakan beliau telah menerima pelbagai reaksi daripada NGO termasuk NGO kaum India sendiri hmm. uh, menyebabkan beliau tidak uh, dibenarkan untuk memberi kenyataan lanjut. Uh, ada ada sebarang uh, pembabitan uh, daripada organisasi uh, MK sendiri dalam hal ini? Tak ada lagi. Adakah MK tahu tentang pembahitan mana-mana NGO tentang respon terhadap penampilan Dr Vijaya? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Bagaimana di respon anda bila melihat seorang yang bukan berbangsa Melayu menerangkan yang dia adalah salah seorang penggubal kepada pengenalan tulisan khat ini? Okey, secara terus teranglah. Yeah. Okey, bagi saya seni kad ni dah lama wujud, mm. bukannya sekarang. Boleh dikatakan tahun 2014 mm -hmm. telah dimasukkan uh, dalam subjek bahasa Malaysia mm -hmm. tahun 5, buku teks. Mm -hmm. Saya rasa benda tu dah ada, dah. bukan mm -hmm. saja kak Jawi tapi mm -hmm. kak Tamil, kak Chinese. Mm -hmm. So benda ni dah ada lama. Yeah. So saya rasa benda ni uh, boleh katakan jadi isu besar disebabkan main point yang saya katalah wajib kan yeah. mm. lagi satu ramai yang tidak tahu benda mm. ni dah lama ada. Hmm. Uh, benda mm. ni uh, benda ni dah lama ada tapi a uh, dia masih lagi memprovokasikan benda yang sama. Hmm. Wajib. Ya. Ah uh, tu je. Tapi walaupun dah diberi penerangan mm. oleh oleh Dr Vijaya sendiri mm. masih lagi ada kebimbangan itu sebab sehingga kan kalau adanya adanya uh, uh, respon uh, daripada NGO uh, India sendiri terhadap apa yang disebutkan kenapa kenapa maknanya masih lagi kurang faham ataupun kurang jelas apa yang disampaikan apa yang cuba disampaikan oleh pihak kementerian saya rasa masih lagi kurang jelas hmm. uh, masih lagi uh, tak ada kefahaman lagi tentang ini. Mm -hmm. Okey, baik. Selepas so, ini kita nak, uh, akan berbincang bersama dua lagi panelis yang kita tampilkan di meja bulat ini uh, Bercakap tentang sistem penyampaian dan bagaimana perkara ini boleh barangkali menimbulkan salah faham ataupun misconception terhadap apa yang cuba diketengahkan kepada masyarakat, terutamanya dari uh, dalam aspek pendidikan. Semua dalam cara meja bulat seketika nanti. Wah, Farah, apa Banyaknya makanan. Kuih kegemaran saya pun ada. Saya nak makan kuih Eh, Alia. Hmm? Mana boleh makan makanan orang tanpa minta izin tuan punya dulu. Ha ah. Uh -huh. Alah, saya ambil satu je pun kuih ni. Lagipun kuih tu terletak je atas meja tu. Bukan saya mencuri pun. Tak boleh Alia, satu ke dua ke tetap hak orang. Jangan jadi macam kes lori susu terbalik tu. Ya. Apa pula kena mengenai kes saya makan kuih tu dengan kes lori susu terbalik? Yelah, dalam kes tu kan orang ramai mengambil susu yang bertaburan di kawasan kemalangan padahal mereka semua tahu susu tu bukan untuk diberikan secara percuma dan tuan punya lori susu tu tak pernah mengizinkan sesiapa pun nak ambil susu-susu tersebut. Tak silap saya kes tu dah jadi kes polis betul tak Fatim? Betul tu. Polis dah buka kertas siasatan di bawah Seksyen 379 Kanun Kesiksaan iaitu hukuman mencuri. Sesiapa yang didapati bersalah boleh dikenakan hukuman penjara sehingga tujuh tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Alah, saya ambil satu je pun kuih ni bukannya habiskan pun. Takkanlah sampai boleh jadi kes mencuri dan boleh kena dakwa. Alia, undang-undang kita dah takrifkan tau. Perbuatan mencuri itu adalah perbuatan mengambil barang orang lain tanpa izin tuan punya dan dengan niat. Ha, kalau awak dah tahu tu barang orang, awak ambil juga, tu dikira mencuri lah. Tak kisahlah awak ambil barang apa ataupun berapa kuantitinya. Okeylah, tak apa kita jadikan perkara ini sebagai satu pengajaran untuk kita. Jadi lepas ni kita tak ambil ramai perkara-perkara macam ni. Okey? Okeylah. Tapi sebenarnya saya yang beli kuih ni. Memang untuk kita makan baru. pun. Tapi baru nak makan tadi dah kena marah. Alah, tapi tak apa. Terima kasih atas nasihat-nasihat. Baiklah -nasihat. kita makan. Boleh Jom. makan kan? Boleh, boleh makan. Dia makan bodoh. Dengan Okey, bersama lagi dalam Syarahan Peja Bulat dan uh, kami alurkan komentar daripada anda melalui talian uh, WhatsApp kami di 017-274-1174 ataupun melalui uh, Facebook live secara streaming sekarang ini dan juga melalui uh, live streaming di YouTube TV3 Malaysia. Okey, kita nak teruskan. Sebelum itu, uh, saya nak perkenalkan tetamu saya di sebelah kanan saya. Uh, tetamu selanjutnya ialah uh, Dr. Nur Hafilah Musa. Beliau adalah penyihara undang-undang UKM uh, dan juga pakar perlembagaan. Assalamualaikum, Dr. Assalamualaikum, Terima kasih sudi bersama kami Sama. Uh, di tengah ini, MK. Dan hmm. di sebelah kiri saya ialah Profesor Datuk Dr. Tio Kok Siong, uh, fellow utama Institut Kajian Etnik UKM juga. Ya. Uh, apa khabar, Prof? Baik. Terima kasih sudi bersama kami. Okay, sebelum saya teruskan bersama dengan kedua-dua panelis kita dan juga MK, uh, saya terpanggil untuk berkongsi dengan sebuah buku ini. Buku ini dianggap sebuah buku teks uh, dan dicetak pada tahun 1948 Uh, judulnya ialah Perita Bahasa Melayu uh, untuk Penggal uh, penggal Satu. Dan uh, buku ini uh, saya sangat tertarik dengan tulisan di hadapan uh, di kulitnya. Terkarang oleh uh, Zeno Abidin bin Ahmad. Uh, ringkasannya lah Zakbah. Lepas saya beli baru saya tahu ini buku Zakbah yang tulis. Uh, dan uh, pada tahun 1948, uh, sepenuhnya dalam tulisan jawi tetapi ada beberapa halaman tersebut di, tuliskan kisah bagaimana transisi daripada tulisan sanskrit kemudian kepada tulisan jawi ya atas uh, dasar kemasukan pedagang dan sebagainya uh, berdakwah berniaga dan kemudian uh, disebabkan tuntutan tertentu dalam perniagaan daripada jawi menjadi rumi dan sehingga sekarang evolusi itu uh, terus berkembang jadi uh, saya tak tahu nak kata buku ini boleh dapat di mana-mana ini barangkali naskah yang saya perlu jaga sebaik-baiknya baik uh, berbalik kepada cerita kita tentang uh, penyampaian sesuatu uh, maklumat ini kepada rakyat. Jadi menimbulkan polemik akibat sama ada uh, salah uh, faham ataupun uh, misconception ataupun ada sebab-sebab tertentu. Saya nak tanya kepada Dr uh, Nurafila di mana kedudukan tulisan jawi ini sebenarnya dalam perlembagaan negara? Alright, okey. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam kepada semua. Uh, sebelum saya pergi kepada isu tu, tentang kedudukan uh, jawi itu sendiri, sebenarnya saya um, saya nak um, bawa satu perkara yang sangat penting hmm. sempena kita nak merdeka ni. Sebenarnya hmm. kita semua rakyat Malaysia kena Uh, faham dan tahu apakah ciri-ciri tradisi dan ciri-ciri moden perlembagaan Persekutuan. Baik. Uh, dan salah satu daripada ciri-ciri tradisi uh, perlembagaan Persekutuan tu adalah pengiktirafan yang diberikan kepada bahasa Melayu uh -huh. yang dan disebut dalam perlembagaan tentang kedudukan tulisan jawi tulisan sendiri uh -huh. dalam perkara 152 perlembagaan kesatuan. Uh -huh. Jadi maksudnya kita ada uh, peruntukan perlembagaan uh -huh. dan dalam akta bahasa kebangsaan sendiri pun mengiktiraf tentang kedudukan bahasa Melayu dan juga jawi. Uh -huh. Jadi uh, itu dan bahasa dan yang selalu kita dengar sedia pada dulu sampai sekarang ialah bahasa jiwa bangsa bahasa adalah alat penyatuan dan kita banyak kajian-kajian yang dibuat oleh para pensyarah tentang bagaimana sepatutnya bahasa itu menjadi pengikat kepada kita semua ya. kalau kalau tidak diikat maka akan jadilah banyak masalah-masalah yang, yang akan timbul sebagaimana yang disebut tadilah tentang uh -huh. misconception dan sebagainya uh -huh. sebab um, saya bagi contohlah contoh ya kalau sekarang ni masukkan pelajar ke universiti kalau pelajar tu daripada latar belakang yang uh, kurang pendedahan bahasa Melayu mm. maka dia akan ada masalah dari segi mungkin dari segi temu duga mm. okay. dan kemudiannya akan memberi kesan dari segi proses pembelajaran itu sendiri sebab mm. di IPTE memang proses memang pembelajaran dalam bahasa Melayu mm. dan apabila dia masuk ke dalam pasaran kerja dia juga perlu berinteraksi dalam bahasa Melayu. Yeah. Jadi, kalau dia tidak menguasai bahasa Melayu, bagaimana dia nak hidup dalam masyarakat Malaysia. Mm -hmm. okay, satu lagi ciri yang penting uh, tentang Perlembagaan Persekutuan ini dari segi ciri-ciri modernnya ialah tentang keluarga negaraan. Mm. So, saya sempat semak tadi tentang syarat-syarat keluarga negaraan. Disebut kalau orang tu mohon nak jadi warga negara Malaysia, bukan lahir di Malaysia, lah. maksudnya yeah. orang lain, uh, nak mohon jadi warga negara Malaysia, memang ada syarat kena boleh berbahasa Melayu. Kena boleh berbahasa Malaysia. Jadi, maksudnya, Uh, kalau kita lahir di Malaysia tapi tak mampu untuk bercakap bahasa Malaysia hmm. alangkah sayang dan rugi jelah dan tidak menggambarkan uh, kita betul-betul ada jati diri sebagai rakyat Malaysia. Hmm. Uh, jadi uh, sebab ada timbul masalah contohnya kalau berlaku di mahkamah contohnya yeah. uh, ada beberapa uh, apa tu laporan yang sampai mm -hmm. uh, orang yang didakwa di mahkamah tu tak tak faham uh, apa tu pertuduhan yang dibacakan. Yeah. Kena tunggu Jurubahasa, jurubahasa, sedangkan yang tertuduh itu adalah orang Malaysia yang duduk di Malaysia, tapi uh -huh. tak faham pertuduhan dalam bahasa Malaysia. Yeah. Uh -huh. Jadi nak kena tangguh lah kes nak dapatkan jurubahasa. Uh -huh. Kalau orang tu bukan warga Malaysia, kita boleh faham, tapi duduk di Malaysia warga Malaysia. Jadi itu itu menimbulkan satu uh, kekangan lah dari uh -huh. segi uh, apa tu? bahasa komunikasi itu sendiri. Yeah. Jadi dan dan uh, kalau saya saya tengok macam kami berdua daripada UKM, kita tengok apabila UKM ah uh, apa tu uh, melaksanakan pengajaran pembelajaran dalam bahasa Melayu. Mm -hmm kesannya ialah kita tengok maksudnya bahasa Melayu itu diangkat dan semua orang uh, daripada pelbagai latar belakang tak kiralah sekolah kebangsaan ke sekolah agama ke sekolah uh, apa tu sekolah jenis kebangsaan ke bila dia duduk di UKM dia kena bercakap bahasa Melayu mm -hmm. dan itu maksudnya sedikit sebanyak kalau dia tak pandai pun sebelum ni akan memahirkan dia untuk bercakap dalam bahasa Melayu dan saya tengok yeah. uh, perkembangan pelajar-pelajar saya sendiri walaupun mula-mula masuk tahun satu tak berapa pandai mm -hmm. tapi bila lama-lama tu dia dia boleh menguasai mm. dan bila dia masuk dalam pasaran pasaran kerja di Malaysia dia bertemu dengan anak guam dan sebagainya bahasa itu sangat penting kalau hmm. dia tak boleh berbahasa Melayu memang akan sukalah nak bekerja dan akan menimbulkan banyak silap faham dalam melaksanakan tugas okey baik uh, saya tertarik boleh sebutkan tentang kes-kes uh, uh, yang melibatkan pertoluhan terpaksa dibaca dalam bahasa selain bahasa Melayu hmm. walhal bahasa Melayu itulah bahasa bahasa kebangsaan bahasa hmm. rasmi juga hmm. okey nanti kita akan uh, cerita tentang perkara itu uh, prof uh, tio uh, prof uh, dari la uh, fellow utama institut kajian etnik uh, boleh dikatakan peristiwa seperti ini terkait dengan apa yang yang um, tugas ya, ya. Prof, kan? Ya. Okey, uh, kalau boleh dapat diberikan sedikit latar belakang tentang uh, Institut Kajian Etnik. Apa sebenarnya yang dikaji dan apa dapatan yang diperlukan setakat ini? Ya, institut ini ditubuhkan pada tahun 2007 hmm. dan uh, matlamat utamanya adalah untuk meneliti hmm. hubungan etnik di negara ini. Hmm. Dengan perkataan lain, uh, urusan pentingnya ialah perpaduan negara dan juga integrasi nasional. Mm -hmm. Dan apabila kita bercakap tentang perpaduan negara, ia melibatkan uh, hubungan etnik antara kaum yang tinggal di Malaysia. Mm -hmm. Dan apabila kita bercakap tentang interaksi uh, integrasi nasional, ia perpaduan antara tiga wilayah yang hmm. membentuk Malaysia. Mhm. Okey, baik. Jadi itu uh, aspek uh, ataupun tumpuan uh, institut uh, kajian etnik ini ya. Yeah. Okey, sebelum ni kami sebenarnya ingin mendapatkan maklum balas prof tentang situasi tulisan kad ini. Jadi kami ber, uh, ke UKM untuk bertemu bual dengan dengan prof. Antara ungkapan yang sering kita dengar, uh, prof disebut, uh, menteri pendidikan juga sebut uh, ungkapan apa kita dengarkan apa apa yang Prof sebut dalam bingkisan ini. Saksikan, kemudian kita mohon Prof tu ulas ya saksikan sebenarnya kita dalam nampak bersatu dan aman damai cara hidup kita sebenarnya kita tidak ada kerukunan maknanya kita tak ada sokong menyokong antara satu sama lain dan ini adalah kerana adanya defisit kepercayaan. Yeah. Istilah defisit kepercayaan ini barangkali terlalu tinggi bahasanya untuk kelompok awam ini dan ia juga diungkapkan oleh Yang Berhormat Menteri Pendidikan dalam satu temubual. Maksud defisit kepercayaan ini apa? Secara mudahnya, hmm. tiga kaum besar di Semenanjung ini hmm. iaitu Melayu, Cina dan India, masing-masing yeah. tidak mempercayai antara satu sama lain. Hmm. Ada curiga mencurigai antara hmm. satu sama lain. Hmm dengan bahasa yang mudah lagi orang Cina tidak percaya pada orang Melayu, hmm. orang Melayu pun tidak percaya pada orang Cina dan uh, Cina dan Melayu tidak percaya pada India, India pun tak percaya pada Melayu hmm. dan Cina. Saling curiga mencurigai, saling tidak mempercayai antara ya. sesama uh, kaum ini. Hmm. Okey, ini berlaku sentiasa ataupun pada kala-kala tertentu sahaja? Bagi saya ini sudah lama wujud. Hmm. Hanya terpendam mm -hmm. dan bila ada kes-kes yang tertentu seperti isu tulisan jawi melalui serikat ini mm -hmm. kita nampak mm -hmm. aa, ia satu manifestasi mm. hubungan etnik yang tidak baik. Jadi mm -hmm. bila kita kaji lagi ia merupakan satu masalah sosiologi yang besar iaitu mm -hmm. kita tidak percaya uh -huh. mempercayai antara satu sama lain. Uh -huh. Okey baik. MK MK membesar di di Felda kan? Felda ya. Antara sebab kenapa kami jemput MK ke sini ialah keupayaan MK untuk berbahasa Melayu dengan baik sekali. Ya, yeah. yeah, kemesraan adab yang MK tunjukkan dia buatkan saya rasa bawa dia datang kita sembang sama-sama. Okey. Adakah kadang-kadang ataupun adakah sering timbul rasa curiga antara kaum lain ini pada pandangan MK? Tak ada. Sebab ada? majoriti kawan saya uh -huh. di Felda ya. Yeah boleh katakan 99% Melayu. Mm -hmm. Uh, so saya rasa saya dengan kawan-kawan saya dah macam adik-beradiklah. Mhm. Mm so mm. memang tak ada timbul isu-isu ni. -isu. Mm -hmm. Tapi perkara-perkara uh, seperti uh, isu khat ini macam mana yeah. boleh menyebabkan luahan rasa sebab saya juga baca komen-komen atau posting-posting yang MK tu kan. Mm. Kalau saya sebagai orang yang tak tahu tak tahu cerita saya kata, oh kenapa? Uh, Seolah-olah macam cari pasal saja ni. mungkin <laughs> boleh berlaku perasaan seperti itu. Yeah. Yeah. Ya, yeah, uh, salah satu je uh, sekarang ni kita tahu banyak lagi isu-isu yang lain. Mm. Uh, kalau kita tengok daripada pendidikan, mm -hmm. so isu buli mm -hmm. masih lagi isu buli ni masih lagi da belum dapat lagi penyelesaian lagi mm -hmm. daripada dulu sampai Betul. sekarang yeah. lah. Mm -hmm. Kalau kita tengok pada dua tahun lepas uh, arwah Tina Win mm -hmm. isu dia mm -hmm. uh, memang boleh katakan menggempar satu dunia lah mm -hmm. semua negara tahu isu mm -hmm. ni. So yang latest uh, saya rasa kalau tak silap saya tahun lepas uh, isu arwah Farhan. Mm hmm. Uh, so saya rasa uh, antara uh, uh, a a mm -hmm. dengan isu-isu ni saya rasa lebih uh, saya kalau boleh lah yeah. uh, lebih pentingkan pada isu-isu yang ni dulu. Hmm. Uh, so saya rasa jawi kad ni kemudian pun kita boleh add. Uh -huh. Mhm. ini bukan isu isu besar. Uh, bagi saya tak uh. ada tak ada katakan isu agama apa sangat memang tak ada. Mm uh -huh. uh, bagi saya kalau boleh kita fokus balik isu-isu uh, yang penting. Uh -huh. uh, seperti yang saya kata isu buli ni kan. Yeah. Uh, okay. dapat cari penyelesaian. Uh -huh. Itu Tu saja. Baik. Okey. Uh, Doktor dari segi penyampaian tentang maklumat tentang um, tulisan uh, tulisan tulisan jawi ini dan juga hmm. seni khat ini pada pandangan doktor sejauh mana ia sampai uh, kepada kepada umum bukan bukan pengenalan tulisan uh, khat dalam hmm. uh, silibus bahasa Melayu hmm. tetapi maklumat tentang keistimewaan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan keistimewaan Melayu sebagai bahasa bahasa Melayu, bahasa Melayu. dan juga tulisan jawi sebab kalau kalau saya rasa kalau semua tahu tentang perkara ini mm kalau diterapkan dalam mana-mana silibus ataupun mata pelajaran apa mungkin ia tidak mungkin ia tidak menjadi isu ataupun tidak menjadi polemik ataupun ada perkara tertentu yang menyebabkan ia menjadi sentimen dan juga polemik uh, perlu melihat kepada siapa yang membangkitkan isu tersebut okey uh, kaca mata uh, orang yang membangkitkan uh, kumpulan yang membangkitkan isu tersebutlah hmm. sebab kalau secara umumnya uh, daripada 80-an lagi, 80-an, 90-an, mm. tulisan itu dah ada. Mm. Tak ada, tak ada isu pun. Dan sebenarnya kalau kita nak patah balik sejarah pun, kalau siapa-siapa uh, baca sejarah macam mana Francis Light kalau kita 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 uh, kita akan Francis Light datang yeah. ke Pulau Pinang kan macam mana dia boleh datang ke Pulau Pinang tu ditulis surat dalam Jawi kepada Sultan Kedah. Mm. So Francis Light yang nak datang ke Nusantara pun mm belajar tulisan Jawi. Mm -hmm apa lagi kita had duduk kat sini. Uh -huh. Okey jadi maksudnya maksudnya pada masa tu lagi maksudnya jawi tu memang dah jadi lingua franca. Uh -huh. Memang semua orang tahu. Jadi uh, kalau kita nak kalau kita nak uh, melihat semua benda pada commercial value. Uh -huh. Maksudnya sebab ada ada timbul isu kan. Maksudnya tak ada baik, lebih baik lebih baik belajar coding lah, lebih baik belajar benda-benda lain dan sebagainya yeah. kan. Okey, kita tak boleh tengok semua benda tu dalam uh, apa tu ringgit dan sen lah uh -huh. ataupun dollars and cents lah. Okey sebab um ada ada benda-benda yang kemahiran tu kita tak nampak uh -huh. tapi kalau kita tak ada kemahiran tu dia akan menjejaskan semua benda. Uh -huh. Okey, macam tadi dia sebut tentang syak wasangka tadi uh -huh. kan. Uh, masalah uh, saya saya sebut bila saya mengajar pada pelajar-pelajar saya memang perception, biasa perception ginilah. Orang Melayu malas, orang Cina pandai matematik, uh -huh. uh, orang India macam macam Bukan lah. sebab itu itu perception. Uh -huh. Tapi sebenarnya sifat baik ke, sifat buruk ke semua bangsa ada. Uh -huh. Semua bangsa ada yeah. sifat tu sebenarnya. Uh -huh. Kita tak perlu nak labelkan Melayu gini Cina gini yeah. India gini sebab yeah. kalau tanya orang Cina pun adakah semua suka matematik dia orang kata tak kami hmm. tak suka matematik. bukan semua pandai matematik pun hmm. jadi Uh, Generalisation tu generalisasi kita maksudnya kita masyarakat kita suka generalize semua benda. Baik. Right. Okey, jadi yang menimbulkan perception lah. Uh, mm -hmm. macam macam bila seorang timbulkan pasal jawi. Padahal tu persepsi dia sedangkan mm -hmm. orang lain sebenarnya tak ada apa-apa pun isu tu. Ya. Yeah. Macam tadilah ada banyak lagi isu-isu lain kan tapi bila mm -hmm. ditimbulkan, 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 maka jad, jadilah macam seolah-olah satu keresahan. Sedangkan mm -hmm. kalau kita lihat penggubal sukatan tu adalah orang-orang yang terpelajar. Mm -hmm. Jadi tak sepatutnya kita kita panggil apa syak wasangka lah sebabnya orang yang penggubah sukatan tu orang yang memang pakar dalam bidang tu kita yeah. yang kat luar ni macam saya lah undang undang mm -hmm. kan saya nak komen banyak-banyak sukatan pendidikan saya tak tahu yeah. jadi sepatutnya kita letakkan batasan ini bidang mereka mereka lebih arif sebab kita tahu macam saya sebut tadi bahasa adalah alat perpaduan yeah. kalau kita tak boleh uh, menjadikan bahasa sebagai alat perpaduan maka kita akan berpecah mm -hmm. sedangkan kita dah 62 tahun merdeka kita dah 62 tahun merdeka. Kita masih lagi menyebut ada masyarakat, ada rakyat Malaysia, warga negara Malaysia yang tidak boleh berbahasa Melayu. Sangat menduka ceritakan. Baik. kita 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 faham concern itu. ya dan kita, dan kita tahu pelbagai usaha dilakukan. Sebab itu, bila bila Dr. Vijay Rashmi tampil untuk memberikan penjelasan, bagi setengah pihak, termasuklah kami ini, kami rasa sangat ringkas dan pada mudah difahami. Betul, betul. tapi masih lagi, sehingga saya google sejam tadi, Google Khat saja ada lagi perkara keluar satu jam yang lalu hmm. tentang-tentang ya, ya, perkara-perkara yang dibangkitkan hmm. walaupun perkara ini bermula 25 Julai yang lalu tentang uh, maklum, uh, maklumat dan antara lain disebutkan uh, Sinchu Daily melaporkan tulisan Khat akan diperkenalkan sebagai segmen baharu dalam mata pelajaran Bahasa Melayu KSSR tahap 2 iaitu dalam 4 Kementerian Pendidikan Malaysia mengeluarkan kenyataan media sebagai penjelasan kepada isu dengan menegaskan bahawa penulisan Khat tidak diuji sebagai pelaksanaan sampai pentaksiran murid dalam peperiksaan Kemudian ada lagi respon dan sebagainya sehingga terpaksa diadakan sidang media yang kedua. Okey, kami nak petik sedikit. Ini satu satu yang barangkali Prof pun boleh ulas, hmm. MK pun boleh boleh ulas juga tentang sidang media kedua yang dilangsungkan yang di, uh, dikendalikan oleh uh, Yang Berhormat Menteri Pendidikan. Kita saksikan. Jemaah Menteri juga menetapkan supaya pengenalan tulisan khat ini dilaksanakan secara pilihan dengan guru diberikan kuasa untuk membuat kreativiti mereka mengenai kaedah pelaksanaannya di bilik darjah masing-masing. Okey. Kami ambil bahagian itu saja. Mhm. Mm Perkataannya ialah pilihan. Mm -hmm. Jadi apabila ia dilaporkan di media ada mengatakan subjek itu uh, subjek uh, uh, tul, uh, elemen itu pilihan. Cikgu boleh ajar ataupun tidak. Mm -hmm. Adakah itu yang difahami oleh pihak uh, kalian? Mm -hmm. Maksudnya cikgu tu boleh ajar ataupun tidak? Ataupun wajib ajar Atau macam mana? Bagi saya yeah benda tu tak choice. Aha. So choice saya rasa kalau saya tak nak belajar, tak kisah. Saya tak nak belajar. Okey. So benda tu tak jadi isu lah. Mm -hmm. Kan? Mm -hmm. Tapi ada juga uh, macam saya katalah yang salah faham. Masih lagi uh, mengungkitkan isu mm -hmm. secara paksa. Okey. Dan ada juga dikata macam mana kalau cikgu tu paksa anak murid tu ah uh, belajar juga. Mm -hmm. Okey, baik. Uh. Okey kami antara yang kurang berpuas hati dengan uh, kenyataan uh, media yang dituliskan kerana apa yang disebut oleh menteri mm -hmm. dan apa yang ter tertera itu sedikit mm -hmm. tidak konsisten okay. menteri sebut pilihan uh, dalam dalam bentuk kreativiti tapi ditulis uh, ditulis pilihan uh, untuk membuat keputusan uh, kalau boleh kita kita naikkan balik uh, apa yang disebutkan ataupun kenyataan media itu penerbit kalau boleh kita kongsi sama-sama saya tak ada hard copy uh, di sini tapi tidak mengapa. Tapi apa pun selepas itu saya bertemu dengan YB menteri. Mm -hmm. Dan membaca semula nombor a uh, pelenggan keempat tu. Mm -hmm. kita dengarkan, dan kita dengar apa respon beliau. Satu lagi yang uh, nombor empat ni di samping itu jemaah menteri juga menetapkan supaya pengenalan tulisan khat ini dilaksanakan secara pilihan dengan guru yang diberikan kuasa untuk membuat keputusan mengenai kaedah pelaksanaannya di bilik darjah masing-masing. Ya. Okey yang saya dengar tadi ada soalan yang mem yang memahami ini sama ada guru tu pilih untuk ajar ataupun tidak. Ya. Dan saya faham pilihan guru dari segi pendekatan untuk ya, ya. mengajar uh, kad ini. Ya. Yang mana satu sebenarnya? Okey, sekarang ini dia ada dalam buku. Bila ada dalam buku, dia bukanlah sesuatu yang pelajar kena hafal, kena kena apa ni drill untuk tulis dan sebagainya. Jadi di sini cikgu ada kreativiti lah. Untuk okay, dia, kalau untuk separuhnya mungkin dia kata okey, uh, ini pelajaran jawi, awak boleh baca tengok bahawa gini ataupun yang mungkin ada yang kata okey ini nak beri penjelasan lebih lanjut dan sebagainya itu serah pada guru hmm. kan itu pilihan ah ha, pilihan ha. apa -apa. kalau mereka tidak mewajarkan benda tu ada dalam buku belajarkan baca juga dan lebih baiklah jika kalau apa ni mereka kata okey bahawa ini aa, merupakan tulisan jawi ini daripada bahasa Melayu tetapi yang mungkin timbul ada orang fahamkan ialah adakah kita nak paksa pelajar untuk belajar ni mesti dia kena tulis. Kalau tak tulis, seperti mana saya sebutkan, pertama sekali perkara ini tak masuk dalam periksa. Tak masuk dalam ujian. Ia hanya di dalam aktiviti yang pengenalan. Apabila berlakunya uh, inconsistency dalam hal ini, uh, yang di uh, kita bukan nak menuju jari uh, barangkali ada ada perkara tertentu yang perlu dihuraikan dengan lebih lanjut jadi ada media yang melaporkan nak ajar boleh tak nak ajar pun tak apa Uh, ada yang mengatakan cara pengajaran itu yang bergantung atas uh, pilihan cikgu. Okey, jadi adakah ini antara penyebab misconception yang berlaku sehingga berlakunya salah faham dan akhirnya mengundang kecurigaan antara uh, kaum, Prof? Saya kira ini sebahagian daripada masalah saja. Hmm. Masalahnya di sini ialah. ...seperti yang saya katakan defisit kepercayaan, hmm. buruk sangka itu. Hmm. Jadi kalau kita kaji balik mengapa uh, pendidikan untuk mengenalkan tulisan Jawi... ...melalui satu kaedah yang seronok iaitu seni kad ini. Yeah. Ia dikaitkan dengan proses pengislaman. Hmm. Jadi itu sudah menjadi satu buruk sangka. Hmm. Buruk sangka terhadap orang Melayu, hmm. umat Islam di sini... Dan sebab itu, buruk sangka ini dikaitkan dengan istilah rasis. Hmm. Jadi saya kira masalahnya di sini masih tidak percaya. Hmm. Walaupun diberi kelonggaran tentang kaedah mengajar itu yang mungkin akhirnya tak perlu diajar pun, hmm. masih terdapat kelompok-kelompok tertentu yang tidak percaya. Hmm. Jadi saya kira masalah kita di sini, kita tak percaya walaupun di dijanjikan uh -huh. bahawa tidak ada peperiksaan kaedahnya boleh uh -huh. bersifat uh, pilihan yeah. tapi masih dijadikan isu lagi uh -huh. uh, apa manfaat daripada saling mencurigai ini adakah kerana dirasakan hak dan kepentingan itu akan dinafikan ataupun bagaimana sebab kita dah ada kontrak sosial Prof saya kira uh, ya yeah. Masalah curiga mencurigai ini ialah sebab kita tidak kenal mengenali uh -huh. antara satu sama lain. Jadi apabila kita tidak kenal mengenali antara satu sama lain, maka kita tidak faham uh -huh. memahami antara satu sama lain. Uh -huh. Khususnya kita uh, pemahaman tentang aspirasi kaum itu uh -huh. dan mengapa kita tak faham memahami kita kurang mengenali. Sebab kita kurang bergaul. Uh -huh. Mengapa kita kurang bergaul? Sistem pendidikan kita uh -huh. membenarkan dan menggalakkan pengasingan etnik berlaku pada usia yang muda. Uh -huh. Waktu tadi lagi anak-anak kita ha, dipisah-pisahkan dan sekolah rendah pun dipisah-pisahkan. Uh -huh. Ada yang ke sekolah Kebangsaan, sekolah vernakular, sekolah agama yeah. sekolah swasta sekolah antarabangsa mm. belajar sendiri-sendiri yeah. di rumah homeschooling mm. dan apabila kita nak mencantumkan mereka di sekolah menengah, sekolah menengah mm. nampaknya itu tidak menjadi ya yeah. buktinya polarisasi kan mm. jadi kita harus tengok balik banyak perkara lah ten tentang Uh, defisit kepercayaan ini. Okey, sebagai uh, seorang seorang yang mengkaji tentang uh, tentang ethnic uh, hmm. di, di negara kita ini, apabila prof sebutkan tentang situasi ini... sebelum ni barangkali kita tidak sedar, ya. Uh, pilihan mak ayah nak hantar anak ke sekolah hmm. jadi dan sebagai. Tetapi bila di di, di dihimpunkan kepada di sekolah menengah, memang akan akan arah, rasa perasaan uh, kenapa dia dia tak, tak fasih berbahasa Melayu, kenapa hmm. susah nak berkomunikasi dan sebagainya. Sebelum perkara ini di mana dalam sejarah kita ni ketika itu semuanya okey tidak ada masalah ataupun memang sejak awal uh, kemerdekaan memang perkara ini sentiasa bangkit bagi saya masalah, masalah ini sudah lama wujud mm. dalam kalangan orang Cina sendiri pun, mm. kalau uh, yang bersekolah Cina dengan mm. yang tak bersekolah Cina mereka mm. tak ...sehati sejiwa kalau mm. kita nak gunakan ungkapan itu. Mm. Maksudnya yang uh, berpendidikan bukan Cina itu... ...sama ada di sekolah Inggeris ataupun di sekolah Melayu itu. Yeah. Mereka um, melihat Cina yang mendapat pendidikan di sekolah Cina itu... ...sebagai jumut, mm -hmm. uh, sempit pemikiran dan yang di sekolah Cina itu... ...melihat yang berpendidikan Inggeris dan Melayu ini... Um, modern hmm. uh, nak tahu nak seronok saja dan okay. sebagainya. Jadi di situ sesama Cina intra kaum hmm. itu pun sudah dapat perpecahan dari segi pendidikan. Hmm. Uh. Okey, baik uh, Prof sebut tentang uh, saling tidak kenal mengenali itu. Uh, kita nak beriak seketika, uh, kami nak bawakan aku satu poin yang sangat istimewa ini yang disebutkan juga dalam Al-Quran kenapa Allah mm -hmm. menciptakan, ini untuk umat Islam ni, eh? kenapa yeah. Tuhan menciptakan uh, manusia dari pelbagai kaum dan ini penjelasan yang kami perolehi untuk syariah majlis bulat ini. Mari kita saksikan, kemudian kita jumpa lagi selepas ini. melalui ayat 13 daripada surah Al-Hujurat Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjelaskan kepada manusia bahawa dialah yang menjadikan kita. Dalam kejadian ini Allah jadikan manusia ini terdiri daripada dua jantina lelaki maupun perempuan. Kemudian Allah jadikan manusia ini yang terdiri daripada pelbagai bangsa, bangsa Melayu, bangsa Arab, bangsa Cina, bangsa India, bangsa Sikh dan pelbagai bangsa yang lain. Jadi tujuan yang Allah jadikan pelbagai latar belakang warna kulit, bahasa, budaya, kekuatan, semua ini letak arafu untuk kita kenal mengenal antara satu sama lain. Kerana dengan kenal mengenal antara satu sama lain, kenal budaya, kenal budi pekerti, kenal dari sudut kekuatan dan juga kekurangan yang ada. Dengan demikian kita dapat membina kenal itu adalah untuk bantu membantu dan juga untuk membina. Sebab kita melalui kenal mengenal ini kita boleh membina konsep at-ta'awun. Maksudnya tolong-menolong. Daripada konsep ta'awun itu lahir pula konsep uh, at-takaful. Konsep yang lindung melindungi antara satu sama lain. Jadi bermula dengan at-ta'aruf kenal mengenal, at-ta'awun tolong-menolong dan juga at-takaful. Jadi semua ini Allah Subhanahu SWT jelaskan kepada manusia Supaya manusia sedar bahawa ada pencipta yang menciptanya dan begitu juga dalam ayat ini ada satu ungkapan yang sangat penting iaitu inna akramakum indallahi atqakum oleh orang yang paling baik di antara kalian adalah orang yang paling baik takwanya. Okey, kembali dalam syarah pula dan macam-macam uh, perkara kita nak bincangkan. Uh, kita tolak ke tepi lah uh, isu kad ini ba banyak lagi perkara yang memabitkan uh, sentimen dan juga polemik antara kaum ini disebabkan oleh curiga mencurigai ini. Uh, dan juga kadang-kadang boleh menjurus kepada penghinaan agama masing-masing. Jadi ini uh, satu yang sangat-sangat berat kerana isu agama ni sangat-sangat sensitif. Um tadi di, di penghujung uh, sebelum kita berehat seketika ya doktor, um dihuraikan sikit tentang uh, surat mm -hmm. al-hijrah itu mm -hmm. ya tentang bahawa diciptakan manusia dari kaum yang pelbagai supaya kita dapat saling kenal mengenali mm -hmm. ya uh, kemudian uh, adanya sikap ataupun sifat tolong-menolong dan lindung melindungi antara satu mm -hmm. sama lain. Mm -hmm. Okey konsisten dengan apa yang prof sebutkan ya perlunya saling kenal-kenali apa yang boleh doktor katakan tentang perkara ini sebab Islam adalah agama rasmi dan majoriti kita adalah umat Islam yang sepatutnya berpegang kepada al-Quran yang menuntut tentang perkara ini Okay, alright um pertama sekali uh, hakikat sekarang ni uh, masyarakat majmuk ini di mana-mana hmm. kita dah tak jumpa dah negara yang sangat homogenis, yang hmm. tak ada apa tu bangsa lain Okay. jadi dan dan Islam uh, Islam uh, mengajar prinsip-prinsip uh, bermasyarakat, hmm. tak kira lah maksudnya sesama Islam ke sesama bukan Islam. Dan tadi uh, Ustaz Farid sebut tentang ayat 13, itu sebenarnya etika-etika dalam bermasyarakat itu sebenarnya ada disebut uh, dalam Al-Quran dalam ayat 11 dan 12. Hmm. Uh, yang disebut tentang pertama sekali, uh, disebut jangan mencemuh dan merendah-rendahkan uh, satu kaum dengan kaum yang lain. Dan hmm. kita tengok simple contohnya dalam Facebook. Yeah. Bila berlaku apa-apa isu, start condemn. Hmm. Uh, bangsa ni, condemn bangsa ni. Agama ni, condemn agama ni. Bila kita start je, siapa-siapa mula je, dia akan, dia akan sambung panjang-panjang panjang-panjang macam tu balik-balik yeah. balik hmm. kan hmm. sebab facebook kan orang tak kenal orang tak nampak kan hmm. jadi dia punya berani tu lebih sikit hmm. uh, tu itu bahaya dia lah bila sekarang ni dalam dunia uh, media sosial yeah. dan dalam quran juga sebut uh, tak boleh merendah-rendahkan tak hmm. boleh mencemuh kemudian uh, disebut juga uh, satu poin saya sebut tadi tentang persepsi jauhilah ke, uh, jauhilah daripada sangkaan kerana Sebahagian dari persangkaan itu adalah membawa pada dosa. Persepsi lah macam ya. tadi kan. Kita generalize ada satu persepsi. Uh, maka kita pun hukum. Maksudnya semua India macam ni, Semua China macam ni, hmm. Semua Melayu macam ni, Itu memang yang Prof sebut tadi lah uh, curiga. Ya. Jadi uh, sebab itu data ayat 13 tu tentang kenal-mengenali. Hmm. Uh, di situlah peranan pendidikan tadi yang Prof sebutkan tadi lah. Maksudnya di situlah perlunya uh, pendidikan yang memecahkan blok-blok tadi lah. Uh, hmm. Sebab kalau tidak bercampur gaul. Uh, maka kita mungkin akan balik macam square one masa zaman British dulu lah kot mm -hmm. Melayu buat sekian, Cina buat sekian, India buat sekian sedangkan yeah. kita dah 62 tahun merdeka. Mm. jadi sepatutnya um, Uh, kalau kita faham uh, perlembagaan adalah undang-undang tertinggi itu salah satu ciri daripada perlembagaan ada yeah. sebagai undang-undang tertinggi maksudnya sebagai dan kalau kita tengok populasi pun sekarang ini, maksudnya orang Melayu dan bumiputra ada hampir 70% mm. uh, Cina nombor 2 dan India nombor 3 dan yeah. ada 1% bagi bangsa-bangsa lain jadi kokok mana sekali pun bila kita duduk dekat satu satu-satu tempat mm. maksudnya uh, di situlah langit perlu dijunjunglah maksudnya mm. di sini kita kita kena faham maksudnya macam mana sistem dalam masyarakat yeah. itulah doktor hmm. maaf saya mencelah cuma orang tak akan kita okay lah, kita ni termasuklah saya hmm. barangkali pada uh, dalam kehidupan seharian kita tak akan ingat perlembagaan di belakang kepala kita okay, apabila kita okay, menitikkan okay, sesuatu okay. di di okay, okay. media sosial kita oh okay. ni perlembagaan kita kadang-kadang perkara ini berlaku disebabkan uh, posting-posting tertentu ataupun peristiwa tertentu buat kita rasa marah hmm. kemudian akan wujudnya generalisasi kaum-kaum okay, kaum ini. Okay, ya. uh. Saya rasa MK pun ada uh -huh. rasa begini. Okey, tak kala ataupun pernah ke menerima uh, uh, a pelbagai perkara-perkara yang berkait dengan agama a uh, MK sendiri dan bagaimana mengendalikannya. Orang kata agama Hindu begini dan sebagainya. Bagaimana MK berhadapan situasi macam tu? Okey, first kali a uh, saya secara hormatlah hmm. saya tegur mereka kan. Hmm. Tak baiklah lagi satu uh, secara asasnya seteguran saya mana-mana agama mm -hmm. tidak mengajar menghina mencaci agama betul, lain betul, betul, ya. Itu betul saja mm -hmm. simple mm -hmm. kalau dia buat lagi balas biasanya dia akan balas balik mm -hmm. so <laughs> saya just ignore ignore uh, Itu paling simple ignore a mm -hmm. jadi ada tak perkara-perkara uh, yang yang tidak kena mengenai dengan agama pun dikaitkan dengan agama bagaimana adakah adakah ignoring itu adalah jalan terbaik ataupun memberi nasihat ataupun macam mana sebab anda adalah presiden kepada NGO ya. ni apabila sesuatu tu masuk ke dalam kepada Facebook anda orang berharap sesuatu daripada MK sendiri ya macam saya ni salah satunya kita boleh buat report lah. okey tanpa kita buat balas-bebalas di hmm. facebook ni hmm. kita secara bagusnya ikut undang-undang kita -undang. guna undang -undang saluran yang betul. betul ya ikut baik. saluran yang betul kita report saja hmm. so undang-undang akan ambil tindakanlah hmm. ha. okey baik prof uh, bila berlakunya isu uh, seperti ini di posting di, di facebook saya news feed saya keluar kisah-kisah tentang komunis kisah-kisah tentang 13B dan sebagainya seolah-olah perkara itu senang untuk di, ditimbulkan kembali hanya kerana satu perkara yang trivial yang kecil ini hmm. Adakah cara tertentu yang kita boleh uh, menganggap ini sebagai perkara yang kita letak ke tepi kerana banyak lagi prioriti yang kita perlu uh, lakukan, laksanakan? Ya, yeah, saya lihat uh, dalam hal ini, uh, barangkali kita harus lihat balik dan kita harus manfaatkan rukun negara kita. Ya. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Ha, harus kita akui bahawa rukun negara itu setelah diperkenalkan pada 31 Ogos tahun 70, ia tak ada penghuraian yang rinci hmm. tentang setiap prinsip itu. Hmm. Sedangkan kita ada prinsip pertama yang menyentuh tentang bidang agama, hmm. sepatutnya kita menggunakan fungsi sosial pada agama itu hmm. untuk memupuk dan melestari perpaduan ini. Mm -hmm. ha, tapi sayangnya rukun negara itu kita hanya hafal dan mm -hmm. tak faham-faham yeah. sangatlah tentang setiap prinsip itu. Maka saya kira sudah sampai waktunya diangkat kembali lah mm -hmm. rukun negara ini. Yeah. Ha, sebab rukun negara ini satu ideologi negara kita bagaimana mm -hmm. negara kita diurus diurus takbir melalui lima prinsip ini dan akhirnya kita Ingin capai satu tahap perpaduan yang utuh yeah. dan adanya harmoni aman damai mm. dan saya kira yang paling penting ialah kerukunan itu. Baik. Setiap daripada kita saling bantu membantu mm. dan juga sokong menyokong. Mm. Yang ini kurang mm. dan inilah yang menyebabkan defisit tadi itu. Okey, baik. Uh, saya tidak mahu mengatakan apa yang Prof kongsikan yang terlalu pesimistik, tapi saya saya dapat rasa apa kebimbangan dan kegusaran Prof tentang perkara ini. Kita nak berlihat seketika di penghujung nanti kita nak bincang sama-sama adakah kita boleh lakukan sesuatu dalam perkara ini supaya kita boleh move on dalam kata lain. Ya? Selepas ini dalam syarikat yang berjumpulat. dalam kita nak menyampaikan Islam nak menzahirkan agama kita ya sebagai agama yang benar ini maka kat sana ada ada adab yang perlu kita raihkan antaranya jangan kita memaki hamun sembahan agama lain seperti mana Allah berfirman dalam Quran wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fayasubbullaha adwan bighairi ilm janganlah kalian memaki hamun sembahan agama lain kerana dikhawatiri mereka juga akan memaki hamun sembahan kamu iaitu Allah Azza wa Jal. Jadi kat sini kita kena meraihkan, kita perlu mengukur cara kita ber, menyampaikan dakwah dengan cara yang paling baik bukan bererti kita kita perlu menenggelamkan agama kita tetapi kita menaikkan agama kita dengan cara yang paling berhemah yang mampu diterima oleh kebanyakan masyarakat dan itulah yang paling sukar kita nak lakukan kerana ianya berbalik kepada kebijaksanaan kita masing-masing tetapi itulah tuntutan Islam supaya kita menyampaikan agama Allah ni dengan penuh berhemah dan bijaksana. Moga-moga kita semua mengambil iktibar daripada ayat ini. Pakiran Syarikat Maju Bulat. di minit terakhir ini, ya, kita dah dengar keresahan daripada daripada Prof kegusaran daripada MK mewakili ini dan juga pihak yang mewakili institusi yang melakar Perlembagaan dan mengemaskini supaya pengetahuan ini dapat dipanjang kepada rakyat supaya faham sefaham-fahamnya. Okey, untuk pengakhiran ni. Uh, kami ingin satu minit uh, rumusan daripada setiap panelis lah. Kita bermula daripada Dr. Nofila. Boleh? Okey, boleh. Silakan. Okey, uh, Saya nak sebut di sini pertama sekali, uh, ambil daripada poin Prof tadi tentang rukun negara mm. tadi. Maksudnya kita semua kena menghormati, mm. mengiktiraf uh, perlembagaan mm. uh, dengan kita tahu apa ciri-ciri ada perlembagaan. Okay. Sebab itulah diperkenalkan entitas, sebab itulah diperkenalkan hubungan etnik. Supaya kita tahu apa asas-asas perlembagaan yang membina masyarakat majmuk yang kita ada sekarang. Right. Dan uh, kalau kita nak kawal diri kita tadi, kita ambil yang poin last lah tentang kesupadan dan kesusilaan. Mm. Okay, dan itu kita boleh kaitkan pula dengan isu uh, tanggungjawab versus hak asasi. Mm. Sebab sekarang kita cakap tentang oh kita semua ada hak nak bercakap. Tapi sebenarnya kita kena tengok tanggungjawab kita dulu sebagai rakyat Malaysia. Hmm. Tanggungjawab kita supaya jangan timbulkan masalah dalam masyarakat. Hmm. kalau ada apa-apa kita yang mainkan peranan supaya benda tu jangan jadi lagi besar. Hmm. Sekarang ni semua orang suka cakap pasal hak tapi dia lupa tanggungjawab sebenar kita sebagai rakyat Malaysia. Hmm. Okey, itu itu saya rasa uh, poin yang kita kena kita sepatutnya uh, apa tu warwarkanlah. Hmm. Yang kedua saya nak sebut tentang peranan. Peranan ni dua je saya nak sebut tentang satu peranan pemimpin masyarakat tak kira di di di, di peringkat mana hmm. kena memainkan peranan yang aktif ke arah mem, menyatu padukan masyarakat. Hmm. Maksudnya kalau kalau kalaulah masyarakat itu semua Melayu tak ada orang Cina orang India bawa lah masyarakat tu Baik. pergi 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 bersosial dengan hmm. orang yang bukan ada bangsa yang sama supaya kita kenal macam mana budaya dan sebagainya lah. Okey. Okey. Jelas uh, sekali peranan media. Hmm. Saya nampak sekarang ni media sangat memainkan peranan yang yang penting okay. untuk mengharmonikan situasi situasi yang ada. Hmm. Sebab kalaulah macam bulan kemerdekaan ini media tunjukkan warna-warna positif dalam masyarakat. Baik. Itu lebih, saya rasa, lebih dekat di hati mm -hmm. kita dan boleh mewujudkan budaya positif yang kita boleh mengendurkan kecurigaan Baik. yang prosedurkan tadi. Baik, terima kasih. MK, silakan. Okay. <coughs> Seperti yang saya kata tadi itu, uh, tiada agama yang mengajar kita okay, mengutuk atau menghina agama lain. Okay. Uh, jika ada penghinaan atau pencacian daripada individu-individu tertentu mm -hmm. sebaik-baiknya kita tegur secara sopan mm -hmm. okay? sebab ia bukan saja uh, <coughs> ia akan menunjukkan uh, menunjukkan sehingga mana uh, sehingga mana kita fahami agama kita sendiri mm -hmm. uh, so baik. ia juga menunjukkan karakter kita dan juga imej keluarga kita Nanti mm -hmm. kita kena tampilkan yang terbaik yeah. mewakili kita dan agama kita yeah. baik terima kasih prof silakan saya ingin melihat peningkatan tahap perpaduan kita hmm. kepada tahap yang lebih baik ini melalui sistem pendidikan. Hmm. Saya rasa kita perlu lihat kembali sistem pendidikan kita yang memisah-misahkan hmm. anak bangsa kita ini. Hmm. Dan barangkali kita perlu fikir tentang sekolah satu aliran. Mm -hmm. Baik, okay. kalau betul kita berhasrat untuk menunjukkan negara bangsa. Ya. Baik, Prof, terima kasih banyak. MK, terima kasih. Doktor, terima kasih banyak kerana bersama kami dan berkongsi pandangan dan pendapat tentang perkara ini. Kita uh, berehat buat minggu ini. Kembali minggu depan dengan topik uh, kes mal tentang anak tidak sah taraf. Semuanya dalam syarikat yang berjumlah. Saya Elie Iskandar. Selamat malam. Assalamualaikum. Assalamualaikum.